Demam bantal hotel 7 bintang terus mencetuskan fenomena yang tersendiri. 1 juta unit bantal berjaya dijual dalam tempoh 3 tahun sekaligus menjadi penanda aras perluasan empayar perniagaan syarikat kelengkapan tidur popular Das Abdul Global. Terkenal dengan bantal berkualiti H-Class anti debu yang boleh dicuci, Das Abdul Global mengukuhkan lagi jenama dengan penambahbaikan lebih dari 13 jenis bantal. Kepercayaan pengguna terhadap kualiti produk keluaran syarikat ini membuahkan hasil apabila menerima pengiktirafan di peringkat antarabangsa melalui Anugerah Super Brand Malaysia 2019 baru-baru ini. Walaupun baru 3 tahun, DAG telah berjaya menjual sebanyak 1 juta biji bantal dengan bantuan semua usahawan-usahawan DAG di seluruh Malaysia dan telah diawardkan sebagai pemenang Super Brand. Tak sangka daripada kabut sale dapat memenangi anugerah Super Brand. Kita mempunyai lebih daripada 2,000 usahawan DAG yang berjaya bersama kita, yang digaid, yang dibimbing dengan bantuan tim usahawan-usahawan DAG yang baru dan lama sebabkan selamat kita untuk membangkit bersama perniagaan DAG. DAG berada di Malaysia, di Singapura, di Brunei dan insya-Allah tak lama lagi kita akan mecah masuk pasaran Indonesia. Dengan kapasiti jualan mencecah 40,000 unit sebulan, syarikat ini terus komited meluaskan pasaran mereka ke peringkat antarabangsa. Dalam memenuhi matlamat ini, pelbagai insentif lumayan diberikan kepada 2,000 ejen mereka di seluruh negara untuk menyerlahkan potensi perniagaan masing-masing. Kita telah menghantar ramai usahawan-usahawan DAG untuk menunaikan ibadah umrah setiap tahun. Di mana tahun lepas kita telah berjaya menghantar 11 orang dan pada tahun 2020 kita akan menghantar 25 usahawan DAG yang telah bangkit dan berjaya bersama DAG. Telah banyak lagi reward-reward yang kita hadiahkan dan anugerahkan kepada usahawan-usahawan kita seperti kereta Gulfire, Ford Ranger, iPhone, percutian dan banyak lagi demi membalas balik hasil usaha titik peluh mereka bangkit bersama DAG. Perancangan terdekat DAG adalah kita akan buka lagi satu hub di Johor supaya menyenangkan lagi usahawan-usahawan di Johor Bahru dan juga Singapura untuk dapatkan produk DAG dan juga pasarkan DAG pada dengan kadar yang lebih luas, senang dan cepat.